Boleh tak selawat dalam tayat awal acak kali sebab tunggu Tok Imam lama nak bangun? Tok Imam ni panjang sikit duduk tayat awal. Jadi makmum tak ada arah nak buat benda, baca selawat banyak-banyak. Jawabnya boleh. Tak ada masalah. Nak perhabiskan baca tayat sampai macam tayat akhir pun boleh juga. Kerana diam tidak membawa sebarang faedah. Tak? Kena mayang mula tak? Kalau pas mayang baru perasan kaki Tok Imam ada tahi cicok. Sebab seorang makmum tu tegur Tok Imam gitu. Lepas tu habis makmum tahu berlaku sebab jemaah ada 5-6 orang je. Jawabnya kalau kita dalam semayang kita tak nampak, tak payah semayang semula. Habis semayang baru kita nampak, maka Tok Imam saja yang kena qada semula. Kalau Tok Imam tu yakin, kena dalam semayang. Faham? Jadi makmum yang tengok tengah semayang ada najis pada imam, wajib kena niat cerai dari imam. Kalau diikutkan juga, rosak semayang makmum. Faham? Jadi setelah sedar dah, habis salam dah baru sedar, tak payah qada semula, melainkan Tok Imam seorang.